RCEP berpotensi kukuhkan perdagangan dan nilai ekspor negara. KKMM teliti kaedah pelaporan audit ukur kualiti capaian internet di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nuruzahira Muhammad Razi dalam Utama Sembilan Malam. Perjanjian Perkongsian Ekonomi Komprehensif Serantau RCEP berpotensi untuk terus memperkukuh perdagangan dan nilai ekspor negara bagi tempoh beberapa tahun akan datang. Penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif berkata, RCEP yang dianggotai 15 negara mampu meliberalisasi beberapa sektor dengan lebih meluas khususnya sektor perkhidmatan negara. Melalui kerjasama tersebut, negara mampu memudahkan pergerakan barangan dan perkhidmatan sekaligus mengurangkan tarif barangan ekspor. Dan kita tahu negara kita sebenarnya antara ekspor utama dari segi perkilangan itu elektronik, electrical, peralatan komponen elektrikal. Dan di situ juga akan diberikan khususan juga dalam RCEP ini bagaimana kita boleh memastikan bahawa tidak orang kata ekspor kita dari segi itu tidak tersekat. Tambahnya kerjasama berkenaan akan memberi kelebihan kepada negara agar berdaya saing dengan negara yang lebih maju meliputi Singapura dan Australia. Terdahulu, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri menyatakan RCEP adalah perjanjian perdagangan bebas terbesar di dunia. Negara juga bakal menerima manfaat terbesar RCEP dalam kalangan negara anggota ASEAN dari segi ekspor dengan unjuran nilai peningkatan ekspor sebanyak 200 juta dolar Amerika. Kementerian Komunikasi dan Multimedia sedang meneliti satu kaedah pelaporan audit yang jelas bagi mengukur tahap prestasi kualiti capaian internet di seluruh negara. Menterinya Tan Sri Anwar Musa berkata, kaedah berkenaan perlu dilakukan untuk memperbaiki kelemahan sedia ada dan tidak bergantung dengan laporan daripada syarikat telco semata-mata. Perincian mengenai perkara itu sedang dibincangkan bersama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MC MC bagi memastikan ia dapat dilaksanakan dengan kaedah terbaik Program penanaman pokok bakau dan spesies yang sesuai akan diteruskan di pesisiran pantai negara. Ia meliputi aktiviti pemeliharaan dan pemuliharaan hutan paya bakau dan peningkatan kesedaran masyarakat. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Takiuddin Hassan berkata demikian dalam perutusan sepenuh hari tanah lembap sedunia yang disambut hari ini. Pada masa sama pihaknya juga akan melaksanakan pemasangan penghadang dan cerucuk rakit mesra alam. Bagi mengurangkan hakisan pantai di Tapak Ramsar, Tanjung Piai, Johor. Terdapat tujuh kawasan diiktiraf sebagai Tapak Ramsar di Malaysia iaitu Tasik Bera di Pahang, Tanjung Piai, Pulau Kukup dan Sungai Pulai di Johor, Kuching Wetlands National Park di Sarawak dan Lower Kinabatangan Segama Wetlands serta Kota Kinabalu Wetlands di Sabah. Polis di Raja Malaysia, PDRM sedang mengenal pasti lokasi di sepanjang sempadan Kelantan Thailand ini bagi menempatkan unit berkuda pasukan simpanan persekutuan FRU yang dijangka bermula pada Mac nanti. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam, Datuk Hazani Ghazali memberitahu, tinjauan termasuk bagi mengenal pasti bentuk muka bumi, pangkalan haram serta kawasan tumpuan penyeludup selain memastikan lokasi sesuai untuk menempatkan kesemua kuda yang bakal ditugaskan nanti. Jumlah kuda beserta anggota yang terbabit dalam unit itu akan diputuskan sebaik saja tinjauan selesai dilakukan. Dia mesti ada stable dia sendiri, ada kandang dia sendiri dan kawasan-kawasan yang dijaga boleh kita buat rendah dan sebagainya. you mereka pun sedia maklum di sebelah uh, sepanjang Kelantan dengan Thailand ni, eh, tepi sungai especially tu, rumah tu sampai gigi air sebenarnya. So, reserve uh, tanah sungai dan sebagainya memang memang menjadi permasalahan lah. So, kita akan buat rendah. Kita tengok tu. Kita buat tinjauan awal dulu. Beliau berkata demikian selepas menghadiri program Tangan Bersalaman di Dewan Ketua Polis Negara di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Pasir Mars, Kelantan. Golongan peniaga diingatkan agar tidak mengenakan pembelian bersyarat kepada pelanggan bagi membeli barangan kawalan di premis mereka. Meskipun kegiatan itu tidak berlaku secara meluas, peniaga terbe terbabit boleh dikenakan tindakan ini termasuk dikompound atau dibatalkan lesen perniagaan pengarah penguat kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Azman Adam mengulas perbuatan peniaga yang meminta pengguna membuat pembelian barangan runcit lain sebelum boleh membeli minyak masak bersubsidi saya sudah terima vaksin lengkap. Kenapa perlu ambil dos penggalak lagi? Menurut WHO, imun vaksin COVID-19 akan merosot selepas tempoh tertentu. Jadi, dos penggalak boleh berikan perlindungan optimum terhadap jangkitan. Berita seterusnya. Sebanyak 5,736 kes baharu COVID-19 dilaporkan dalam negara hari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, ini menjadikan jumlah kumulatif kes COVID-19 sebanyak 2.882.060 kes. Daripada jumlah itu, sebanyak 46 melibatkan kategori 3, 4 serta 5, bakinya kategori 1 dan 2. Sementara itu, sebanyak 3,196 pesakit dilaporkan pulih. 8 lagi kluster baru direkodkan dengan 322 kluster masih aktif. Kadar kebolehjangkitan Arnold Negara berada pada paras 1.15. Perlis merekodkan nilai tertinggi iaitu 1.29. mm Inovasi PAU, pelbagai perasa yang diusahakan sekumpulan pelajar Pusat Inovasi Makanan, Fakulti Teknikal dan Vokasional Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI, kini mendapat sambutan menggalakkan. Dengan penggunaan teknologi dan automasi, produk tersebut mampu dihasilkan dengan kapasiti maksimum sehingga 500 hingga 600 biji sehari. Pensyarah Fakulti Teknikal dan Vokasional UPSI, Dr. Suryani Muhammad berkata, sambutan baik tersebut tersebut mendorong pihaknya meningkatkan pengeluaran dan seterusnya mengkomersialkan produk tersebut. Puratanya kita boleh jual dalam satu hari dalam 300 hingga 400 biji sehari sama ada jualan panas ataupun sejuk beku lah. jadi jualan sejuk beku ni biasanya weekend agak tinggi eh, ataupun hari-hari cuti. Kalau jualan pau panas ni hari-hari biasa pun sebab kita ada buka juga kafe jadi dia antara menu yang dia akan makan daripada pagi hingga ke petang lah pihaknya juga turut menyediakan perkhidmatan pembelian secara dalam talian dan penghantaran akan dilakukan menerusi perkhidmatan pos. Beralih ke luar negara, Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB telah menaikkan sasaran pengumpulan dana untuk mangsa-mangsa taufan Rai kepada 169 juta dolar. Penyelaras Residen PBB di Filipina, Gustavo Gonzalez berkata, lebih 70 penilaian di lapangan menunjukkan keperluan kemanusiaan kekal amat tinggi. Dengan dana yang lebih banyak, pihaknya dapat membantu kira-kira 840 ribu penduduk. Menurut pelan asal PBB, BB mahu mengumpul dana 107.2 juta dolar untuk membantu 530,000 penduduk terjejas, lebih 400 orang maut, manakala ratusan ribu lagi hilang tempat tinggal selepas Tofarai membadai pada Disember tahun lepas. Kemasukan pelancongan asing ke Sepanyol meningkatkan kepada 64% tahun lepas berbanding tahun 2020 selepas ancaman pandemik COVID-19. Institut Statistik Negara INE menunjukkan lebih 31 juta pelancong melawat pada 2021 meningkat daripada 19 juta pada 2020. Namun angka itu jauh berbeza daripada 83.5 juta yang datang pada 2019. Tahun lalu, pelancong membelanjakan 34.82 bilion euro berbanding 19.79 bilion pada 2020 dan 91.91 bilion pada 2019. Spanyol mula melonggarkan sekatan kemasukan pada musim bunga dengan harapan dapat menyelamatkan musim panasnya. Bagaimanapun, sekatan dan garis panduan yang siasa berubah di seluruh Eropah menghalang pelancong asing ke negara itu. 12 migran mati kesejukan selepas pakaian dan kasut mereka dilucutkan oleh pengawal sempadan Greece sebelum diarah berpatah balik ke sempadan Turki. Pendedahan mengejutkan itu dibuat Menteri Dalam Negeri Turki, Suleiman Soylu. Menerusi catatan di akaun Twitter, beliau turut berkongsi foto kabur yang menunjukkan mayat terbaring di tepi jalan. Sekian berita yang disunting oleh Nisrin Muhammad Noh dari Pusat Berita RTM. Dapatkan suntikan dos penggalak secara jumpa terus di semua PPV bersama tingkatkan imuniti. Assalamualaikum dan salam sejahtera.